بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد <applause> سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا من بيد مقاليد الخير كله وإليه ترجع الأمر كله <تصفح> افتح علينا فتحا قريبا يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله segala puji bagi Allah Tuhan yang menjadikan كل العالم dengan izin dan dengan izin daripada Allah Taala dapat kita bersama-sama pada pagi ini <coughs> nah, di dalam pengajian kita iaitu pengajian kitab Takribul Ikhwan karangan tuan guru Haji Abdul Qadir bin Wan Ngah Sekam rahimahullah taala. Hari nah, ini insya-Allah kita akan sambung lagi perbahasan kita daripada kitab Takribul Ikhwan iaitu daripada perbahasan sambungan daripada sifat bahasan sifat wujud kalau kitab jawi saya ni pada muka surat 10 ha, eh. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Qala al-shaykhul musannifu rahimahullah ta'ala ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين Maka tahulah kita bahawasanya Kesemua yang bergerak atau yang diam itu Tentu baru Ada kesemuanya kerana gerak diam itu kita tak terima kata sedia. Kerana beberapa dalil. Maka tentulah benda yang bergerak atau yang diam itu baru juga. Kerana kesemua jirim itu mustahil lah nak lepas daripada keduanya. Beginilah berlebih kurang maksud perkataan ulama'. <tuh> Baik. <tuh> <tuh> Jadi kita masih lagi daripada daripada perbahasan sifat wujud. Jadi sifat yang pertama ni iaitu wajib pada syarak kita i'tikad di dalam hati kita bahawasanya Allah Taala tu bersifat dengan sifat wujud. Apa erti wujud? iaitu ada. Itu pengertian maka tentu sungguh kita berpegang dalam hati kita Allah Taala tu ada sungguh. Eh, eh uh, ada yang lawannya tiada, tiada, tu lawannya. perkara mustahil. Kemudian dulu dia bahas pula percaman ataupun dalil-dalil eh yang kita kata Tuhan tu ada ialah eh bahawasanya ah, alam ini. Patut ah, secara, secara basicnya secara asasnya eh dalil akli nunjuk kata tuhan tu ada iaitu alam ini tengoklah eh dalam mana-mana perbahasan sifat-sifat eh, tuhan apabila kata eh tuhan tu ada Menunjuk kata eh tuhan tu ada alam ini semua daripada eh, hukum akal yang kita hukum kata tuhan tu ada mana dalil dia Alam ini. Itu secara basic lah. Sebab kita nampak. Sebab ulama' bahas kata alam ini tu sebab apa? Sebab kita nampak dengan pancak indera kita. Itu yang paling senang sekali. Maksudnya tak perlu kita berfikir panjang. Maksudnya kita nampak dalam alam ni. Nampak diri kita. Nampak manusia. Itu dalam kitab Matan Joran sebab apa? Panzur ila nafsika summa ni alamil ulini summa sufiq tajid bihi sunan badil al kami laki miha comma bila apa a oh sama lupa nama tajarah a dia, dia, dia kata apa dia kata apa a dia kata wassalam a fanzur ila nafsika summanil an maka hendak tiliklah pada engkau fanzur ila nafsika hendak tiliklah pada diri engkau ah tu paling asas sekali tengok diri kita kita nak kata tuan-tuan ada tu, asas kita tengok diri kita dulu. Dalam kita mata nyarah. Fanzur ila nafsi kasum mani Selepas kita tilik pada diri kita, apabila engkau tilik pada diri engkau, summa intakin fanzur ila nafsi ka summa intakin kemudian kita berpindah pula kepada lil alamil ulwi summa sufli kemudian kita berpindah kepada alam yang sebelah atas Tengok belah atas pula. Dalil lah. Mana? Tengok awan, tengok langit. Ha, tu dalil dalil uh, dalil kata menunjuk kata Tuhan tu ada. Mula-mula kita tengok diri kita dulu. Mula nak bahas. Sebab alam ni kata masih Allah. Bila sebab alam ni dia luar. Ha. Mana kata menunjuk kata ada Tuhan alam ini. Ha. Maka di bawah alam ini tu di bawah dalam alam tu ha, kita tilik pada apa? Diri kita dulu. Fanzur ila ha, nafsika. Hendak tiliklah oleh engkau kepada diri engkau. Tengok diri kita. Ha, ada kita ni ha, oh, Tuhan tu ada tu menunjuk kata ha. ada kita ni menunjuk kata ada Tuhan. Ada kita ni menunjuk kata ada Tuhan. Ha, bukan kita jadi dengan sendiri. Kemudian lepas kita tengok pada diri kita, kita berpindah tilik kepada alam yang sebelah atas. Fanzur ila nafsika summan. Dia lil alamil ulwi. Tengok pada alam yang sebelah atas. Nampak tak? Langit. Eh? Tengok atas langit. Eh? Benda yang ada dalam langit. Ha, eh? lepas tu, lil alamil ulwi sumasufi. sufi. Lepas tu baru kita tengok pada Alam yang sebelah bawah. Alam sebelah bawah apa dia? Ha, tengok bawah dalam lautan, lautan. Ha, perkara-perkara yang di bawah tanah. Ha, apa perkara-perkara yang ada. Ha, yang ada di dalam tanah. Dalam bumi ni. Itu menunjukkan kata adanya Tuhan. Ha, jadi tiga perkara lah. Tengok pada diri kita. Alam sebelah atas dan alam sebelah bawah. Habis itu. Itu ha, yang, yang dikatakan dulu. Dulu dia sebut kata, dalil kata Tuhan itu kerana telah kita yakin maksudnya alam ini baru. Jadi bila sebut alam ni dia, dia, ter, dia luas. Eh? Dia melangkumi semua aspek lah. Di kita, alam sebelah atas, alam sebelah bawah. Habis itu. Kemudian kita beralih pula kepada bahasa seterusnya. Dia kata dulu, maka tak terkala kita maklum. Kita tahu kata, alam ni dia ni baru timbul dan juga alam ni tak terlepas daripada gerak dan diam jadi alam ni tak dapat tidak dia tak terlepas daripada gerak dan diam ha nah, tengok <tuh> Maka tahulah kita ke Kesemua yang bergerak Atau yang diam itu tentu baru ini tentu baru berlaku tentu berlaku tu baru ada tentu baru ada kesemuanya ini tentu berlaku kesemuanya semua tu berlaku diam atau penggerak harakat gerak wasakanat diam dalam bahasa Arab dipanggil wasakanat diam bukan suku tu lain kalau benda yang yang bukan yang benda yang bertokol, eh, benda yang berketul tu kita panggil as-sakanat. Wal-harakat was-sakanat. Benda yang bergerak dan diam. Uh, eh, berkata diam suku tu diam kan? Itu benda yang itu yang ada pada sifat makhluk. Adapun di sini ni, kalau sebut kata bergerak diam ni dalam masyarakat dia panggil was apa tu as-sakanat apa wal harakat was-sakanat. Ha, eh? Itu dia katakan maka tahulah kita bahwasanya ke semua apa ke semua ke semua alam ini ataupun ke semua makhluk ini ni yang bergerak ataupun yang diam itu sama ada bergerak ataupun diam dia mesti salah satu. Contoh kita nampak orang tu. Kita nampak orang tu diam maka dia tak, tak bergerak. Kalau kita nampak orang tu bergerak, maka dia tak eh dia tak diam. Ha, eh. dia masih salah satu. Dia tak boleh kata eh sunyi kedua-dua. Ah ha, tak boleh. Kita kata orang tu diam pun tak gerak pun tak. Ah. Ha. Ha, tu tak boleh terima. Eh, ah ha, dia perkara yang berlaziman Tak boleh terima kata kedua-dua sekali tu eh dalam masa satu tu dia bergerak dia diam ha, tak banyak sebab apa boleh kata eh kesemua yang bergerak atau yang diam itu tentu baru bila sebut tentu baru ni apa tentu berlaku Ah ha, uh, tu kata tentu baru tulis situ eh yang dikatakan tentu baru itu yang ini tentu berlaku. Ah uh, tu. <coughs> tentu berlaku. <coughs> ah sebab apa? Sebab apa boleh kata bergerak dengan diam tu tentu baru. Nak kata Tuhan uh, gerak diam tak boleh. Ha. sebab apa boleh kata yang dia dia katakan gerak dan diam tu tentu baru kesemuanya sebab apa kerana ni ilat kerana gerak diam itu tambah sikit kerana gerak atau diam itu kerana gerak atau diam itu bagi sesuatu tambah sikit kerana gerak atau diam bagi sesuatu itu ha, uh, apa kena? Kerana gerak atau diam bagi sesuatu itu kita tak terima kata sedia. Apa so kita tak terima? Tulis situ Yang ini akal kita tak terima kata eh, sedia. Apa sedia? Kodim. Akal kita tak terima kata gerak atau berdiam itu Ha, tidak ada permulaan bagi dia. Tak boleh terima. itu. Ha, Jadi gerak ataupun diam bagi sesuatu. Apa satu? Manusia bergerak. Kereta bergerak. Nah, ha. ha, dia kata tak terima kata. Apa maksud tak terima kata tulis? Yang ini akal kita tak terima. Itu maksud kata tak terima, tak terima kata. Yang ini akal kita tak terima. eh ha. bukan adat eh akal akal kita tak terima kata sedia apa sedia qadim nak kata gerak atau diam tu nak kita nak kata dia tu qadim tu akal kita tak terima kita panggil mustahil pada akal dipanggil mus mustahil pada ha? pada akal <coughs> sebab, kat, sebab apa boleh kata akal kita tak boleh terima kerana biberapa dalil. Ini kerana ada biberapa dalil. Ada biberapa percaman. Dalil ni percaman kita panggil masuk dulu Atau petunjuk. Baik. Hmm. <tuh> kerana ada biberapa dalil ataupun kerana ada biberapa percaman. Jadi kita nak kata diam gerak tu nak kata nak kata sejak azali lagi, akal kita tak boleh terima. Sebab diam-diam bergerak ni, kalau kita belajar, eh, itu perkara yang melazimi bagi jirim. Tulis itu. Gerak dan diam ini, perkara yang berlaziman bagi jirim. Tengok, kita kata handset ni. Ya. Ni jirim. Maka tak dapat tidak bila sebut jirim, Emma sama ada dia tu gerak ataupun diam. Uh, eh. Dia tak terlepas daripada dua perkara ni. Bila sebut kata jirim, kita ni lah. Makhluk ni, sama ada dia diam ataupun <coughs> bergerak. <coughs> Nak sunyi kedua-dua tak boleh. Nak kata handset ni gerak pun tak, diam pun tak. Ah, tak boleh timah. Nak kata handset ni bergerak dengan diam sekali pun tak boleh timah. Dia mesti salah satu. Ha, eh. Kalau orang belajar ilmu mantik, dia panggil maniatul jam'i wal khului. Nak himpun kedua tak boleh. Nak sunyi kedua pun tak boleh. Kalau mengajar ilmu mantik, dia panggil maniatul jam'i wal khului. Wal khului. Tertegah daripada berhimpun kedua-dua. Tertegah daripada sunyi kedua-dua. Tak boleh juga. Ha, kalau nak mengajar ilmu mantik, eh. Dia panggil maniatul jam'i wal khului. Tertegah daripada nak himpun kedua-dua apa? Bergerak dengan diam sekali. Nak himpun kedua-dua. Tak boleh tak? Boleh tak? Ajar Zulina. Tak boleh. Dia cakap. Kita nak kata handphone tu. Eh, tertegah daripada sunyi kedua-dua. Apa dia? Bergerak pun tak. Diam pun tak. Pun tak boleh juga. Dia mesti salah satu. Nampak lagi eh. Ajar Zulina eh. Ha, hmm. uh, ni lama tak ngaji tauhid ni. Kita tinggal lama ni kena main lah. Habis itu. Ha. Sebab kata kerana beberapa dalil. Eh? Dalil dia lah. Bila kita kata. Eh? Bila kita kata. Eh, satu benda tu bergerak. Maka kita akan kita pun. Hukum kata. Oh, dia tak diam. Ha. Kalau kalau kita kata sesuatu benda tu diam, maka dia tak tak bergerak. Ha, macam tu lah. Dekihkan lagi lah. Ha, situ. Eh? Habis al-musanif rahimahullah. <tuh> maka tentulah benda yang bergerak atau yang diam itu baru juga. Ha, dia jadi baru. Apa jadi baru? Ha? baharu. Maksud bila semua kata baharu ni maksudnya berlaku. Baru timbul. Hadis tu lah. Kalau bahasa Arab panggil hadis. Hadis. Ha. Maka tentulah benda yang bergerak atau yang itu tu mesti tentu baru juga. Dia bukan kodim. Dia kena ingat eh. Baru lawan dia kodim. Atau panggil azali. Apa azali? Sedia kala. Baru ni, ini baru timbul. Apa baru timbul? Maksudnya, dia tu makhluk. Ha, tu kena ingat tu. Nanti kalau dalam istilah dalam kitab jawi eh. Kalau sebut kata baru tu apa? Ha, makhluk kita panggil. Hadis. Ha. Ha, tu kena ingat. Bila sebut kata gerak dan diam tu baru juga apa? Ha, dia tu ha, perkara yang melazimi bagi jirim perkara yang lawazim bagi jirim. Apa? Kalau sebut kata jirim, ha, sifat dia tu mesti ada. Ada kalanya dia bergerak, ada kalanya dia didiam. Ha, hmm. kalau kita kata gini. Ha, tu. <tuh> <tuh> Habis itu. Qalal musanif rahimahullah. maka tentulah benda yang bergerak atau yang diam itu baru juga sebab apa boleh kata baru tu ha ni kerana kesemua jirim itu mustahillah nak lepas daripada keduanya apa keduanya nya tu rujuk pada domain pada kata yang bergerak atau yang diam tulis situ kajian zaman eh saya ulang balik kerana kesemua jirim itu mustahillah nak lepas daripada keduanya, nya apa? Nya yang bergerak atau yang diam? Nya tu kembali pada yang bergerak atau yang diam, domain. Domain tu jaga. Kena tulis balik. Kita baca kitab ni. Ha, jangan sama eh. Saya dah ingat apa tu, Baba Rashidi. Menantu Baba Al-Ammar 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 al ammar al biras bagi Mabeli kadok kita. Biras dia, biras dia lah. Dia banyak karang kitab. Dia jenis suka karang kitab banyak. Macam Mabeli kita ni mengajar banyak. Ha, dia tu banyak karang kitab. Dia kata, dia, dia, dia ada cerita dulu. Waktu saya ngaji, dia kata, kita ni dia kata, dia mengaji kitab, dia kata, ni di, di, di sebelah Tapatani lah eh. Sebelah Selatan Fatani lah. Ulama'-ulama' dulu kenapa dia jaga domen nyer nyer tu semua dia jaga Sebab tu dia takdir, dia i'rab Sebab apa dia kata Sebab tu dia kata ulama' kita dulu, dulu cermat dia kata Sebab tu sampai sekarang Ulama' Fatoni tu bila baca kitab Semua dia jaga Nya tu kembali pada mana Memang seratus peratus Kalau di Fatoni selatan Thailand dia akan jaga ibarat-ibarat kitab tu dijaga kita kita jauhi. Dan dia kata juga kalau dia dia, dia, dia dengar dengarlah dia kata kalau di sebelah Malaysia kita ni dengan uh, sebelah Malaysia kita ni dah kurang dia kata. Kalau dulu jaga ulama-ulama dulu kita Malaysia jaga. Kalau kita zaman kita sekarang ni di Malaysia ni dah kurang dah. Nak jaga masalahnya tu kembali pada mana? Sebenarnya kalau cermat kena jaga kita nya ikut dan. Karena tak ada rujuk mana pun. Eh? Okay. Uh, sebab tu dia dia kata dia tak jaga maksudnya sebenarnya dia jaga tu untuk asal terjemah bahasa Arab tau. Tambah kalau tempat kita bahasa Arab pun dia tak jaga juga. Hu ha jumir hu ha tak ada. Ha, uh, sebab tu uh, kata orang di sini di nisbah di Malaysia tu kurang dah lah. Tak banyak dah macam Fatoni. Fatoni tu satu jaga lagi. Okay. Eh? tu ibarat kitab tu kadang-kadang ada uh, setengah orang kalau belajar dengan ulama' Fatoni dia kata Allah letih. Letih apa? Sikit-sikitnya tu kena jaga penuh rujuk mana. Eh? Kembali pada mana. Ha, dia sebenarnya jaga tu nak cermat. Ibaratnya kita masak lah je zaman. Kita masak, kita cermat ni kita letak garam. Bukan tak letak garam. Bukan kadang-kadang terlupa tu sekali-sekala tak apa. Tapi kalau kita masak tu confirm letak garam. Letak gula sikit. Dalam masak tu memang kena ada letak garam lah. Ha, takkan kita tak, tak letak langsung. Tak boleh. Dia kena rasa. Ha, ah, macam tu. Baca, kitab gitu juga. Bukan ikut dah dia baca tak. Satu uh, di tempat kita Malaysia dah kurang dah. Jaga-jaga eh. Jaga -jaga ni kurang dah. Melainkan orang tu mengaji. Dia biasa belajar cara pondok. Eh. Uh, tu dia jagalah. Uh, kalau dia tak biasa tu. Kita tahu lepas tu saya. Uh, tempat kita ni dah kurang dah. Kata Baba Rashidi tu. Alhamdulillah di Fatoni tu dia kekal 1%. Mana-mana pondok dia jaga. Alhamdulillah. Alhamdulillah lah saya pun terkesan dengan sana tu kita boleh bawa pembawakan kat sana tu kat sini kan. Alhamdulillah. Itu penting eh. Dengan sebab nyanya tu kadang-kadang kita nak lepas satu masalah tu kena faham situ dulu. Ha, eh? Baik tengok. Habis. Itu untuk uh, peringatan kita semualah. Baik tengok dia kata. Jadi kerana kesemua jirim itu mustahillah nak lepas daripada keduanya nak lepas daripada gerak dan diam. Baik. Saya nak tanya. Kesemua jenis itu mustahil lah nak lepas daripada keduanya. Di sini dia panggil mustahil apa di sini? Ah uh, tu Haji Ghazaman. Dia panggil mustahil apa ni? Ha? Huh? Ya, Ustaz. Dia panggil mustahil apa di sini? Kerana kesemua jenis itu mustahil lah. Mustahil apa di sini? Mustahil akal. Lah. Musta, apa maksud mustahel akal? Ha, nak kita nak terjemah ni. Apa yang dia katakan? Kerana kesemua jiri itu mustahil lah nak lepas daripada keduanya, kedua yang bergerak atau yang diam. Ha, apa maksud kata mustahil lah kita nak ha, nak lepas. Maksudnya apa? Apa maksud kata mustahil? Akal Maksudnya, tak boleh terima. Akal kita tak boleh terima kata jirim tu nak terlepas daripada gerak dan diam. Akal kita tak boleh terima. Kalau Haji nak tahu dalam pembahasan ni, dia ada sebut dalam kitab Fariyatul Fara'id. Kitab Faridah tu. Tak beli khatam tu. Dia ada sebut. Mustahil pada akal. Jirim itu nak sunyi daripada diam dan bergerak. Ha, ah, tak ada sebut dalam kitab tu. Dalam kitab Fariyatul Fara'id ada sebut. Cuba perhati eh. Ada eh. Ada zaman ada. Dalam kitab tu ada. Ha, bila sebut kata mustahil akal tak boleh terima. Tak boleh terima apa? Tak boleh terima kata jirim tu nak sunyi daripada gerak ataupun diam. Itu Atau panggil mus, mustahil pada akal. Ha, eh? Jadi bila sebut jirim ni kita maklum dah. Bila sebut jirim, ma tahayyaza binafsi. Pekat sesuatu perkara yang mengambil ruang. Tak kira lah kita ke, ha, eh, Enset ke apa. Semua yang berjirim. Tak dapat tidak, dia mesti <tuk> tidak terlepas. Itu maksud kata, ha? tidak terlepas daripada gerak ataupun diam. Ha. Beginilah. Beginilah. Ha. Yang dikatakan benda, ya, tentulah benda itu bergerak atau diam tu. Berlebih kurang maksud perkataan ulama. Ulama bahagitulah. Jadi begitulah ulama' Abah tu macam itulah. Jadi dia katakan, <coughs> bila sebut tu jirim tu, dia tak lepas dua perkara. Sama ada dia tu diam ataupun bergerak. Ha, ini ada sebut dalam kitab Fari'atul faraid Habis. Ha, ni dalil pula. Ini dalil apa ni? Ni dalil nak cerita dalil bagi sifat wujud. dalilnya dalil sifat wujud itu ada baru alam ini alif lam tu apa ilah apa alif lam khaw. apa maksud alif lam kha ajarana sehingga akhirnya uh, kalau bahasa arab panggil ila akhirih yeah. eh, dia dia gini eh sedang, dulu saya pernah pernah nak sharing dulu nanti satu lain balik

Masuk alik uh, lam Kho ni asalnya gini. Nampak? Ya. Yeah. Jadi ah, sampai ke akhirnya ila akhiri cepat dia ya juga sama cepat boleh tulis boleh boleh tak ha ah. jadi ila akhirnya sampai ke akhirnya Apa sampai ke akhirnya? Maksudnya, dia sebut dulu, eh, dalainya ada baru alam ini. Cuba tengok atas sikit tu. Ha, tengok dia kata apa. Maka percaman kata ada tuan itu ialah kerana telah kita yakin maksudnya alam ini baru adanya. Ha, tu. Sampai habis? Kata sampai habis lah. Ila akhir ini sampai akhirnya. Sampai, sampai, akh sampai ayat yang seterusnya lah. Itu maksud ila akhirnya tu. Cuma dia buat rumus alik lam khaw tu. Dah habis. Qala al-musannif rahimahullah. <coughs> Maka jadilah pada bicara wujud ini tiga kali. Bukan tiga kali tu. Yang ni tiga perkara. Kitab tu tiga kali ke tiga perkara? Kajar mana? Kitab saya kali, tiga kali. Tiga kali tu maksud, maksudnya tiga perkara. Di eh, bahasa kampung kan yang dia dekat tu. Tiga kali maknanya tiga perkara. Okay. Apa dia? Tiga perkara wajib syarak di atas kita. Jadi jadilah pada bicara wujud ini sifat wujud ni ada tiga kali. Ini ada tiga perkara yang wajib tiga perkara wajib syarak di atas kita. Nanti ingat tiga kali wajib eh Bukan tiga kali wajib maksudnya tiga perkara yang wajib. Eh? Uh, ya ada ayat dia ni dia bahasa-bahasa kampung. Apa dia? Apa dia tiga perkara wajib syarat di atas kita? Ha ni. Ni kena ingat. Ni uh, dalam dalam kitab lain dia tak sebut mana hajar zaman. Tapi ni dia sebut ni. Tiga perkara wajib syarat di atas kita tu mana dia? Badal. Satunya, satu daripada tiga tu. Etikot ada Tuhan. Ini ha, kena maklum. Bila sebut kata sifat wujud ni yang pertama sekali kita etikot kata Tuhan tu ada. Tu yang pertama. Ini dia nak kesimpulan eh. Keduanya, i'tikad bukan takdanya. Ha, dia kena lawan ni lah. Lagi pula, kita i'tikad lah bukan kata tak ada. Mesti kena ada. Lama kata i'tikad bukan tak ada. Ha, maksud i'tikad bukan tak ada ni maksudnya, i'tikad kata eh, Tuhan tu ada lah. Sama je maksudnya i'tikad ada Tuhan. Kedua ayat kata bukan tak ada Tuhan. Mana? Ada Tuhan. Ha, ada benda ayat berbelit sikit. Keduanya ayat bukan tak adanya. Bukan tak ada Tuhan. Ada Tuhan lah. Jadi gini, bila kita dah kata sebut kata Tuhan tu ada, kita ayat kata Tuhan tu ada, maka di sebalik lawan dia pun, ha, kena ayat tikat jugalah. Ha, eh? Bukan ayat kata Tuhan tak ada. Ha, silap tu dia nak cerita kata etika bukan tak adanya Tuhan. Ha tu maksud dia. Etika pertama etika ada Tuhan. Etika yang kedua etika kata bukan tak adanya Tuhan. Ha tu. Ha ketiganya tahu dalil percaman. Ah ha, ni ketiga ni penting ni dalil. Tahu dalil percaman. Baik ha, kita sebut tadi tulah jirim tu ha, dia tu mesti tak terlepas daripada dua perkara sama ada dia atau bergerak ha, eh. dan dan juga kita kata jirim tu dia tu bah, baharu eh, bukannya kau padim ha, kita jawab gitu habis demikianlah dikiaskan yang lagi-lagi hingga akhir kita kiaskan lagi lah eh ha dikiaskan yang lagi-lagi yang eh, hingga akhir. Ha, eh. Tengok dulu, dulu lah. Dulu dia cerita dulu apa? Dulu. Dulu dia kata ha, eh, kita yakin bahasanya alam ini baru adanya. Maka tetaplah tak sah pada fikiran akal kita kata alam ni ada dengan sendiri. Ah ha, itu, itu, dip, itu, itu dipanggil wajah jalan-jalan untuk kita memahami sifat wujud tu kita tengok dekat belah atas dulu kita belajar dulu. Dulu dia kata eh. Dulu dia kata apa? Tetaplah tak sah pada fikiran akal kata alam ini ada dengan sendiri. Sebab apa? Kerana sebelum timbul itu ialah dikatakan sama berat. Ha ni dulu eh. Atas tu eh. Tengok atas tu lah. Habis. Maka janganlah saudara-saudaraku memadai dengan semata-mata hafaz dan lancar pada lidah jua. Jangan kita duduk ngapas saja jarana. Wujud apa? Ada. Kita apa? Sedia. Ingat mulut. Ya. Ya je. Ah e, tak ketawa saya. <laughs> tak, <tawa> nah, jangan duduk ingat uh, mulut. Kita Ha? Tata ha, tadika. tu budak-budak sekolah rendah. Level kita bukan level sekolah rendah. Level kita ni untuk mengetahui tauhid tu secara ijmali dan tafsili. Lebih lebih lagi sifat 20. Sifat 20 tu kena mengetahui secara tafsili. Bukan kata nak tu dia kata. Ah, maka janganlah saudara-saudaraku, ini saudaraku dalam Islam memadai dengan semata-mata hafal. Jangan duk kata, ah perasa kata cukuplah. Ngapa cukup dah eh? Wujud ada kidam sedia bakok kekat. Jangan berasa macam tu. Eh, ah, jangan berasa gitu dan lancar pada lidah jua. Oh, lidah boleh sebut lancar. Ingat. Wujud kidam. Wujud ada kidam sudah bakok kekal. Ingat semua ni. Macam lidah. Dengan tak nampak pada mata hati. Ah uh, ni tengok. Dia kalau orang lancar pada lidah ni, dia tak nampak pada mata, mata hati, tak nampak. Dia tak tahu wujud tu lagu mana. Wujud Allah. Dia tak tahu kata perbahasan ada Allah. Ha, Sebab ni kitab ni dia tak bahas terlalu tinggi eh. Kalau kalau kita kita lain kita belajar tu wujud tu dia, dia bahas wujud tu amrul itibari ke sifat subutiyah ke eh ha, ainul maujud ah ha, tu tak apa kita bahas eh kalau macam dalam kita Agatha Najin ada ha, sebut ah ha, durusamin ke sirajuda faridah semua ada sebut cuma kita ni dia basic jadi basic pun jadi kita boleh belajar baliklah daripada bawah balik siapa yang tak pernah belajar kita, ilmu tauhid tu jadi Siapa yang belajar kita tahu ini dia untunglah sebab dia dia ajar asas untuk kita. Ha, jadi, dia kata janganlah kita ha, ha, ingat dengan lidah tu sampai tak nampak dengan mata hati kita. Ha eh. Ha maka kalau orang yang kata ingat pada lidah ni ikut orang semata-mata ni maka sentiasalah dinamakan muqallid. Apa dia muqallid? Dulu kita dah bahas muqallid. Apa maksud muqallid? Ah tu apa? Kuasa selamat. er tu. Hajar Zulina ingat lagi, muqallid. Ha. Hajar Rohana. Apa itu makna Ik muqallid? Ikut je tanpa dalil apa. Ikut kata orang. Ha kena. Itu, itu, itu. Ha. Ikut kata orang apa? tak uh, uh, tak tepat lagi tu. Kita kata bapak kita kata itu uh, kita ikut je lah apa yang kita percaya dengan dia je. Tanpa dalil. Uh, apa takrifan yang yang tepat uh, tu Haji Kau Zaman? Dalam bahasa Melayu ya, saya tak mahu bahasa Arab. Kita ada taklit tu saya ikut tanpa dalil lah. Dia ikut Maksudnya, Bila, bila sebut taklit. Uh. mengikut perkataan seseorang tanpa mengetahui dalil. Ya, ah, ya. Yeah. Ha, ah, itu panggil taklid. Sebab tu dalam mata jorah dia sebut juga. Ith kullu man qallada fit tawhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi. Ith kullu man. Kerana tiap-tiap mereka qallada fit tawhidi. Ia ya mengikut di dalam ilmu tawhid. Apa qallada? Mengikut perkataan seorang-seorang tanpa kita dalil. Ha, dalam ilmu tauhid. Orang yang bertaklid dalam ilmu tauhid. Orang yang bertaklid di dalam ilmu tauhid. Imanuhu lam yaklu min tardidi. Bermula iman mereka itu tidak sunyi daripada taradud. Apa taradud? Tidak sunyi daripada berbolak-balik hati dia. Contoh, kita kata gini. Orang taklid. Orang tanya kita, Tuhan tu ada tak? Dia kata ada. Eh mana kata dalil Tuhan tu ada? Dia kata aku tak tahu dalil Tuhan tu ada. Tapi aku dengar pak aku bagi tahu, ayah aku bagi tahu kata Tuhan tu ada. Ha. Maka dia mengikut perkataan ayah dia tanpa dia mengetahui dalil. Itu dipanggil orang yang bertaklid. Maka orang yang bertaklid ni eh dikatakan iman dia tu berbolak-balik. Sebab tu sebahagian ulama iaitu pernah disebut dalam kitab kifayat ta'awam, pendapat <coughs> Imam Sanusi di dalam kitab Hasyah uh, Hasyah, uh Kubra dia dan juga uh, Imam Ibn Arabi bukan Ibn Arabi yang tasawuf tu zaman Ibn Arabi dia dua kalau Ibnu Arabi tidak ada alif lam itu ulama tauhid dia dalam mazhab Maliki. Dia banyak orang kita keliru bila sebut tauhid dia kata Ibnu Arabi orang ilmu tasawuf kan. Itu yang Ibnu Arabi ada alif lam. Kalau Ibnu Arabi yang ada alif lam tu itu kena pada ulama tasawuf. Kalau Ibnu Arabi tidak ada alif lam dia gini eh, nak tulis sikit. Ha. Dia beza tu. Dengan Ibnu Al-Arabi. Ini lain ni. Kita bukan sama lah. Ini Ibnu Arabi ni. Ni ulama tauhid dalam mazhab maliki. Dia bermazhab maliki. Bermazhab maliki dia ni. Kalau Ibn Arabi ni ulama tasawuf. tak lecak jangan campur aduk. Eh, ah, tu. Hmm, toleh je tu. Nampak lagi eh ah, tulisan saya. Ajaran geronok nampak. Nampak Ustaz. Okey. Habis. Ha, nah, tulis dah eh. Jadi kalau mengikut pendapat Imam Imam Sanusi dan Imam Ibn Arabi orang yang bertakli itu dikatakan kufur. <laughs> Lagi berat hak dia. Tapi bukan pendapat mutamat. Itu bukan pendapat jumhur ulama. <clears throat> itu bukan pendapat majoriti ulama. Itu minoriti lah. Ya? penyazamanai minoriti tapi nak cerita kata bahaya orang bertaklid tapi kalau mengikut majoriti ulama jumhur ulama orang yang bertaklid itu dikatakan berdosa kalau dia tak belajar dia katakan ber berdosa itu ha, pendapat jumhur ulama lah pendapat majoriti tapi kalau minoriti Sebagiannya kata ha jadi jadi kufur Oh berat eh. Ha, uh, lepas tu kita kena belajar tu tauhid tu. Nak kenal alam ni. Eh, uh, bukan senang senangnya. Kita nak lepas pada orang yang mukallid. Kita tak nak jadi orang yang mukallid. Uh, sebab tu kita belajar ilmu tauhid. Habis situ faham lagi? Ayuh sama. <coughs> faham Ustaz. Uh, eh, eh. Uh, ha, tu beza nanti Dia sebab nama-nama ulama ni kena ingat juga. Kadang-kadang kita biasa dengar orang cerita Ibn Arabi, Ibn Arabi, betul atau Ibn Arabi jatuh kapi. Ha, nanti dulu. Ibn Arabi ada, dia ada dua. Banyak juga kadang-kadang ulama nama ulama tu nama sama. Tapi kadang-kadang dia beza dengan ejaan. Ha, eh? <tuh> Habis itu. Ustaz tak radut ni dia maknanya berbolak-balik hati dia tu macam mana Ustaz ya? Dia berbolak-balik macam ni je. Dia. Hmm. dia gini. Contoh kata. Mana kalau bola balik boleh jadi football letak macam tu. Ah uh, tata, itu itu yang itu mengikut pendapat ini orang, orang apa tu ini orang Arab itu tapi dia tak jumur dia begini hmm. Orang tanya tuan tu ada tak? Dia kata ada. Siapa bagi tahu? kata mana dalil? Bapak aku bagi tahu. Batu dia gigis lagi dia tu. Eh bapak aku itu kata ada. Tapi hakikat dia dia sendiri pun tak tahu kata ada tak ada. Ha, jadi berbolak-balik. Gimari gimari. Eh? pergi datang pergi datang Sasak ni ah ha, tapi tapi sepatutnya yang ada sebagian ulama majoriti kata jadi kufur tu tapi kalau majoriti kata berdosa berdosa besar kerana dengan sebab dia meninggalkan mencari dalil ah ha, berdosa tu hai tu panggil ini panggil berbolak-balik hati tu dia eh kejak kata ada kejak tak ada macam tu okey panggil je eh. tu panggil berbolak-balik tu taradud Faham tak? Okay, baik Kemudian kata bahasan sifat kidam wajib juga dengan jalan syarat di atas kita aktikotkan sedianya Allah Ta'ala dengan mana bukan ia Allah dahulunya tak ada kemudian. Ada ia. Maka tak begitu hanya ia sedia kala. Hal ini panjang lagi perbahasan kita. Hal ini masalah sifat kidam pula ni. Ha, nah, sifat kidam ni pun dia rumit sikit jugalah. Rumit juga eh. Uh, Wallahualam. InsyaAllah tersama pada minggu depan. InsyaAllah. Semua Banyak dia. Ya, je. Semua rumit kalau tak belajar. Ya, dia rumit lah. Ulang-ulang pun rumit lah. Hmm. Padahal sifat wujud ni berapa kali jumpa dah. Ya, betul. Kita, lah. kita Farida, kita Nur Samir, kita macam kita. Tapi dia memang kena ulang benda ni sebab kita nak bagi ingat betul Ustaz. Balik saya untuk mengajar kena ingat kalau tak mengajar lupa pula. Macam tu. Dia pengulangan tu ya perlu untuk kita ingat. Ya untuk kita tahkiklah. Ya betul. Ha a untuk ingat iza takarrarat tahaqqaqa. Ha. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin wa ala alihi ajmain. اللهم رزقنا علما نافعا ورزقا حلالا طيبا مباركا فيه <applause> وعملا مكروه